Tim kita, geng kita, this is Liga kita. Support ke mana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini. Seperti yang sudah sedia maklum, pasukan di ranking ke-73, Oman, dan pasukan di ranking ke-97, Kyrgyzstan, bakal menjadi dua pencabar utama buat Malaysia bagi pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027 bermula November depan. Ini selepas skuad Harimau Malaya diundi bersama pasukan terbabit dalam kumpulan D selepas majlis undian yang berlangsung di Bukit Jalil sebentar tadi. Melengkapkan pasukan dalam kumpulan D, kita akan menunggu pemenang pusingan pertama di antara Taiwan menentang Timor Leste. Sebagai rekod, Malaysia sebelum ini pernah bertemu Oman sebanyak 4 kali, namun tewas ke semua 4 aksi tersebut. Selepas keputusan itu diterima, Kim Pan-gun tampil memberikan komen mengenai keputusan undian ini. Kim Pan-gun berkata, sekalipun berjaya mengelak daripada bertemu pasukan yang biasa beraksi di Piala Dunia, ia tidak bermakna Malaysia boleh menarik nafas lega buat seketika ini. Ini kerana pengendali skuad kebangsaan itu mengingatkan anak buahnya supaya tetap perlu berwaspada dengan dua pasukan yang berada di ranking lebih tinggi berbanding Malaysia, iaitu Oman dan Kyrgyzstan. Semua pasukan adalah kuat, namun secara keseluruhan, saya gembira ada peluang yang baik dan ia akan beri motivasi kepada kita untuk beraksi dengan bagus. Ia akan bergantung kepada persediaan kita untuk mempertingkatkan keupayaan pasukan sebagai persediaan untuk mengharungi aksi kelayakan itu, katanya ketika ditemui selepas majlis undian pusingan kedua kelayakan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027 di Ibu Pejabat Konfederasi Bola Sepak Asia, AFC, hari ini. Sebagai rekod, skuad Harimau Malaya yang kini menduduki ranking ke-136 dunia hanya pernah bertemu Kyrgyzstan dalam satu perlawanan yang berlangsung di Stadium Hang Jebat pada tahun 2018. Namun ketika itu, kita tewas tipis 1-0 kepada mereka. Juara Piala Asia 2019, iaitu Qatar, negara tersebut diundi dalam kumpulan A bersama India, Kuwait dan pemenang sama ada Afghanistan ataupun Mongolia. Jepun berada dalam kumpulan B bersama Syria, Korea Utara dan pemenang akan menentukan sama ada Myanmar atau Macau. Manakala Indonesia akan berada di dalam kumpulan F jika mereka memenangi perlawanan menentang Brunei dan sudah pasti mereka akan menang di dalam perlawanan itu. Kita boleh katakan bahawa Indonesia akan berada di dalam grup yang sukar apabila grup tersebut memiliki negara padu seperti Vietnam, Iraq dan Filipina. Sementara itu, Persatuan Bola Sepak Malaysia mengesahkan kenyataan yang dikeluarkan pemain Selangor FC, Faisal Halim ketika temu ramah media selepas berdepan Sabah FC, menjadi punca dia digantung sebulan oleh badan induk itu. Setiausaha Agong FAM, Nor Azman Rahman menerusi satu kenyataan menjelaskan, Faisal dihadapkan ke jawatan kuasa tata tertib selepas didapati melanggar Artikel 61 Kod Tata Tertib FAM, Kenyataan Akhbar dan Artikel 82 Statut FAM, sumbangan kepada media, menerusi kenyataan yang dikeluarkannya pada 27 April itu. Mengikut keputusan, Faisal sebenarnya digantung 4 bulan bermula 25 Julai hingga 21 November 2023. Bagaimanapun, Faisal hanya dikenakan penggantungan selama sebulan, yang mana penggantungan 3 bulan seterusnya ditangguh terlebih dahulu, tertakluk kepada kelakuan baik selama 12 bulan, bermula tarikh 24 Ogos 2023. Namun begitu, Faisal tetap diberikan peluang membuat rayuan rasmi terhadap hukuman penggantungan yang dikenakan ke atasnya itu, untuk dibawa ke jawatan kuasa rayuan FAM, kata Nor Azman. Itulah sedikit sebanyak info yang ingin disampaikan, selaras dengan perkembangan terkini.